不到。看是这里有没有火花，如果这里有火花，就是这里东西没有坏，这里兄弟没有坏，就是要看你那个港贝塔有头。它的头这条啊， cable 它进去动那个，没有刚才那边对啊，这个 cable 进去动了，进去坏也是会着火的。着火，这里东西坏也会着火，就是这样。好，然后我这边的铁也要动铁是吧？对，就是这样子，有铁吗？你那里动骨头。Coba start. Sekejap lah. Tapi tolak hidup ni kalau tolak. Tolak. Oh, kalau tolak kereta. Tolak masuk gear. Manual. Oh, manual. Manual. Start, tengok. Kalau nak dari sini masa you tu, saya takut ini sangkut dekat ketua. Ke berita. Tu, belakang tu. Ada tu lah. Apa? Ada. Ada besi. Ketuk. Dia kan. Dari situ. Start ya. Ah. Kosong dulu. Start. Start. Dia sana. Dia sangkut tu. Kasih buang. Ni, saya ketuk sikit bagi tu. Okey. Start. Dah habis lah. Saya dah tak boleh. Dia punya Saya kabel nak dah. tanya yang ketuk ini kan. Itu ketuk. Tu. Ketuk kuat sikit. Ketuk. Tu boleh. Cukup sangat. Dah cukup kuat tak? Macam tu dah okey dah tu. Okey. Okey, kita try start lah. Kalau hidup. Ketuk. Ketuk. Satu duduk. Tarik dia. Wah. Boleh. Sudah pandai oh. Tak pasti itu betul tak? Mek, you start. Oh, okey. You tengok saya. You start. Oh, okey. 我上。 Macam ni ya? Bagi saya sudah. Nanti. Okay, start. Nampak. Bontot dia kan? Bontot dia. Bontot dia betul. belakang. Dekat bontot tu dia dekat dia punya belakang. Dia ada satu gigi tau. Bontot dia belakang. Bila carbon dia dah habis dia tak gigi. Ya. Tapi kena Kali kata. Ketuk lagi. You jalan dulu, you ambil nombor kod, you ambil nombor saya. Tapi you Hebat lah. Hebat lah you dua orang. you nampak ini? Ni dia punya belakang tu kan. Masa you start, you ketuk sini, you jangan ketuk dekat sini, sini ada api. You ketuk sini. Sini ada lampu. Dengan you punya tanam keluar api pula. Tu. Ni kepala belakang. Ini ni. Ni. You ketuk ni. Nampak? Oh, okey. Ketuk hidup lah. Tak Okey. apa kalau macam ni 2-3 hari kenapa you tak sampai? Sampai KL you repair KL lebih baik.
Thank you.